Ha, kita jumpa fans Selangor ini eh. Saya 300,000 dah. Saya baru 2 orang bang. Welcome to home of the Southern Tigers. Assalamualaikum, selamat kembali ke channel aku. Hari ni 26 November 2022. Hari inilah dia game final Piala Malaysia JDT lawan dengan Selangor. So hari ni aku join GC supporters eh. So kita akan bergerak daripada Larkin, daripada Stadium Larkin di area GC lah. Okay, sebelum tu kepada korang yang baru jumpa channel ni, yang belum lagi subscribe channel ni, bolehlah tolong support channel ni dengan klik button subscribe. Okay, okay. Ni. Ini geng kita orang, nama dia Abang Mat. Ini orang daripada Kota Tinggi eh, geng orang kampung Feroz eh. Orang kampung Feroz. Sebelum tu ada tak apa subscriber daripada Kota Tinggi? Kalau ada bolehlah korang komen sikit kat bawah ni eh. Bang, assalamualaikum. Yang ni pula, Abang Yazid daripada Gate C supporters. Assalamualaikum. CEO kita. Ewa, kiri kanan kiri. Yang ni ah, malahlah nak kenalkan. Kiri, kanan, kiri. Nah, ni geng kita seorang lagi ni. Assalamualaikum, bang. Tengok, tengok, tengok World Cup ke tadi? Ya. Dah agak lah. Okay, terima kasih kepada yang sponsor. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, so sekarang kita tengah rehat eh. Dah sampai dekat RLR Jejantas Agro. Pergi cari makan dulu lah. Tengok, ada penyambut tetamu lah. Korang tengok eh, ayam bukan main sedap lagi. Lepas tu, view pun cantik tau dekat sini tau. Nampak Ahmad? Nikmat apa lagi yang nak kita dustakan? Betul tak? Betul, itu betul man. Lagi satu. Alhamdulillah. Malam ni siang dapat ayam. Malam kita dapat lagi mak ayam. Terima kasih bang. Hai, cantik eh tiket ni. Okey bang kiri eh. Alhamdulillah kita dah sampai dekat Stadium National Bukit Jalil. 41 sama bang. Kita sama 41. Ni nombor 4 ni. Bang nombor 4. Aku nak 41 lah. 41 lah. Akak memang TV sama dengan saya. Biasa buat itu. Alhamdulillah, ada surau bergerak sini. Okey gang, ni suasana di perkarangan Stadium Nasional Bukit Jalil eh. Kau boleh tengok dah ramai juga orang. Tapi masih belum lagi sesak lah. Sebab gate belum buka lagi. Gate akan dibuka dalam pukul 5 nanti lah eh. Mario dah bersedia kat sini. Ni kita orang dekat tempat apa ni, tempat fan-fan Selangor masuk. Tapi kalau tengok tak ramai sangat lah fans Selangor ni. Walaupun dengar dia orang punya tiket dah habis. Tapi mungkin lah disebabkan rumah dia orang dekat kan. Jadi last minute datang. Okay. Macam kita juga dekat SSI tu. Malam pun kita tengok. Game dah nak start baru orang nak masuk tau. So sama je lah sebab yelah rumah dekat kan. Jadi tak payah nak terkejar-kejar macam kita lah. Bang, kita ambil gambar sikit lah. Okay. Kita jumpa fans Selangor ni eh. Abang ni fans Selangor tapi daripada Skudai.
Daripada Skudai. Tak apalah bang, kita sama-sama kan. Kita just enjoy the game memang. Prediction tak? Prediction. Ha. Kita menang 1-0 untuk Selangor. Okey bang. Lupa juga orang Liverpool kan. Tapi dia orang tak duduk Liverpool kan. Okey bang. Okey bang. Okey insyaAllah. Weh, ramai betul fan JDT ni. Kita masuk pintu gate A. Okay, kita dah masuk kat dalam ni. Dah masuk kat dalam ni. So sekarang ni kita mesti cari spot yang cantik untuk kita rekod. Betul tak? Betul. Kita bersama dengan YouTuber terkenal ni. Biasa-biasa je. Alah, awak ni tadi ni lah. Okey lah. Kita kasi nak awak. Subscriber saya 300,000 dah. Saya baru 2 orang bang. Sedih bang, baru 2 orang. Tolong katakan subscribe sekarang. Okay guys, kita dah masuk ke dalam stadium. Banyak lagi kosong yang atas ni. Okay, sekarang ni kita tengah mencari spot yang sesuai. Harap dapat spot cantik lah untuk rakam video. Kalau tak, video tak boleh masuk TikTok lah kan. Kita nak masuk ke dalam TikTok kan. Okay, alhamdulillah kita dah dapat spot. Orang masih lagi belum ramai kan. Nasib baiklah kita dapat spot cantik ni duduk kat atas. Kalau tak, kita duduk pun bawah lah ni. Duduk bawah sana memang tak nampak apa lah. View cantik ni, view. Kalau kena okey. Dia cakap 21-0.
21 kosong eh. Aduh. Ha, kau tengok kan, Atra Selangor dah start nyanyi lah. Tak nyapa-nyapa. Tengok gaya Selangor main ultra pressing ni tau. Tapi tengok nanti second half dia orang ni pancit ke tak. Biasa second half main macam ni pancit je lah. Tengok ya nanti. Baru rasa macam 10 minit je. Betul tak? Baru rasa macam 10 minit lah. Game memang lancar. Tapi nervous. Okay Arif. Jadi wey, pas tak ke mana-mana. Hello wey ni. Bye.
tadi kau. Hei! Hassan! Hei! Aku risau dah tadi. Hassan! Hassan! Hei! Ambil lah! Ambil lah, Hassan! Hei, ini game yang sebelum ni. Kalau Hassan muda je, aku cepat je. Hey guys, second half last time eh. Harap JDT control game lah second half ni. Datang lawan dengan Dortmund. Nah, lawan dengan Dortmund nanti tak tahu siapa main lah. Harap bukan di Pola yang main lah. Okay guys, jumpa lagi dengan kita datang. Assalamualaikum.